Wish you happy Eid. شب عید مبارک. Fröhliche Eid-Feiertage. Abko Eid Mubarak. Felice Eid. Selamat Hari Raya. Ab sabko dil se Eid Mubarak ho. Akhtar de Mubarak sha. Spread nikum Eid. Feliz Eid. Tuksan wan Eid al-Fatah. Eid al-Ramlar. Ob kill lughat al-alam nqul lukum Eid Mubarak. عساكم من عواده.